Oh, creepy AFK. Kayaknya Welcome to Mobile Legends. 5 seconds Good game. Till the enemy well played. The battlefield. Que no tan estriba, All troops deployed. Oblivion doesn't grant you peace. Oye, no retribe, cacho, cacho. We are just vessels for the non-stopping time. Ah, kita apa gua aku nak menang. Hai, tengok ah, dia ambil bas. J AJ kid wah, no jungle wah. We are just first blood. Aduh topik ni, topik ni buat hal lo guys. No one outruns the fate. No one. Okay. Mati, mati, mati. You have slain an enemy. Enemy missing. Bagi berapa lama dah game buff aku tu macam aku dah dah pergi dah. Eh, hai, sepak lawan ni aku boleh backup lah. Aku rasa dalam hijau dah tadi. Ha? Dah dah, aku rasa macam dah. Nah, kau sepak dulu, dia datang kau terus sepak. Sepak ke dinding ke? Sepak ke dinding. Sepak keluar. Sepak keluar. Sepak keluar. Good game. Bila TV mau level 4 mah? No one. Jom. No one. Aduh. Dorai bayar ikut TV tu. Mid, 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 mid dapat eh? Bukan dapat lah, bagi minion. Aduh, raja, sama pula datang ni. We are just vessels. Oh, I said the best at least. Lola, tak ada jungle. Kenapa dia laju nak mampu ni? To stay. Jumpa chibi lah guys. Tinggi. Ni jap ni. Tak, kau duduk saya ini diam. Dia dapat buff. Dia dah hati belum? Tu dia nak tahu. Dia lane kemudian. Mega
shield is not ready. Yeah, let me meet now. Your team destroyed. Kasihan tu TV nak blue bar tak dapat. Okay. Ya kan eh, saya fokus dulu guys. Eh, korang main side lane lah, saya tak akan tahu. Battle spell in cooldown. Eh, bawa aku, Zeke! Ingat kan TV saja main teruntun. Jap. Sabar. Gua datang. Aduh, topik ni. Ada badai. Our turret has been destroyed. Kenapa lama ni? So, kau pakai grafik apa? Saya pakai grafik high guys. Battle spell in cooldown. Oh, is not ready. To forget is to forgive. Itu anik pun dia tak ada. An ally has slain the turtle. Jangan tukang semai. Sama dia ikut semai tu. Lebih kurang ni. Kau di bawah dia kat bawah. Aku dah tekan lah. Good game. Tua tu, dah lah tu, tu dia cacat. Kutik dia siapa? Aku dah boleh bantai ni. Gila. Cepatnya farm cipu. Mana dia cepat guys, lambat guys. Yeah. I'm here to stay. Wah, tunggu mah. Wah, tekan-tekan skill mah. Tak ada orang datang. Jaga sama Ufa mah. Battle spell is ready. To forget is to forgive. No one. Lord resurrecting soon. Oblivion doesn't grant you. Nak lu terus ke?
Lu kan ada retrieve pun dilihat lah. Santai-santai dah ada retrieve. Just vessels for the non-stopping time. Ku susah tak scream? Tak ada, senang je. No one. Harik dia fat mah. No one does. Harik dia paling fat ni. Yang lain tak fat. Nanti je Zik, ni anti mid Zik. Kau nak masuk eh. Ke bawah. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Eh, berapa atas? Baik diorang eh. Okay guys. Kalau tidak kita sudah kalah mah. Gila gila. Apa? Okay guys, saya last game lah guys. Teman-teman saya last game. Teman-teman.